用广角镜打开您的视野，用生命来体验旅游的生活。行千里路，望万里程，带您发掘行程景观、人文品质及不同的旅游生活方式。欢迎您收看 Your Traveler。您现在收看的是由 Spotlight TV 荣誉为你呈现的 Your Traveler 旅游真人秀节目。Sepaknya pang ai badu kangau nal jo tanda tanya atau kita subuh kangau cara ke cara ini. Ini juru cara. Ini ibu. Oh ibu. Ini ibu. Nombor tiga tau.那个尸体就是放到里面，然后让它慢慢就是怎么说，对对，融化，就让它就归途了。对对，一个以旅游为主的真人秀节目，以不同的旅游嘉宾展现不同的旅游生活方式，别误以为他们是主持人，其实都是一般的游客。本集的旅游嘉宾们到底会带领大家到哪些神秘的地带呢？这种敲击乐的旋律，到底我们来到哪个原住民的部落呢？心情怎么样 ？OK， 有没有乡情的感觉？这样你需要换桑塔的那个衣服吗？那套衣服？这个就拍给我们摄影师了，因为摄影师他比较有有身材是吧？有身材，有 muscular 啊，所以这个我们就派给他这个任务 ，OK。OK， 不好意思。然后现在我们看到他们我们全部都要排队就慢慢要脱鞋子走进去。来，跟我们一起去吧。而且又是下着雨，所以要戴一个小帽子。伊班族是婆罗洲上的原住民达雅族的一个分支，在英国殖民时期，伊班族人被称为海上的达雅族或海达雅族。在马来西亚，大多数的伊班族人居住在沙捞越州，有一小部分住在沙巴州。
伊班族原来的真面貌是猎头族，但自从欧洲人殖民当地后，现实的他们已不再进行猎头活动，族群们的习俗仍有延续至今，例如喜欢吃烟与卤的食物、野味、祭拜活动或使用伊班语沟通等等。伊班族人口主要是集中在萨拉瓦、印尼的卡里曼丹及布鲁奈，他们所居住的房子被称为鲁玛班将，也就是长屋的意思。好不简单。刚才我们一进门的时候呢，就是要把我们的鞋拿出来，然后就放在屋子里面，然后还要喝他们的那个米酒，那个是一定要喝的，是表示他们是欢迎我们的到来。就是他们的一个他们的那个仪式，就是一定要这样做。是的。This type of rituals mesti betul, tak boleh ada cacat celah sebab ini adalah penting bagi kaum Iban ya. Ibarat macam satu ya. Ini masuk Iban. Satu-satu ah. So, sana satu-satu. Okey. Kalau kita sebagai orang Iban, kita tidur malam bermimpi gigi leput ke apa. Sama juga. It's a sign that orang terdekat kita akan meninggal ataupun seseorang yang dalam keluarga kita akan meninggal. So, untuk mengelakkan itu terjadi, kita mesti buat gawai sandawari. So, gawai sandawari ini dia akan buat macam inilah, tapi akan kurang piring dia. Satu kuih lapan. Tak lapan, ini piring lapan. So lepas tu kita akan part people from going out and part people from coming into the house. Untuk buat ni, dia mesti buat animal sacrification. Setiap miring yang kita buat sama aja material. Material dia tetap sama. Simpan garam, simpan kemis untuk dia. Ini sayur. So ini ya banyak. Kalau tak cukup. Tamak tu. You throw like this, throw in front and then you throw behind. Behind. Lagi banyak sikit. Oh, belakang. Banyak sikit. Untuk ini banyak. Buang depan sikit, then ke belakang. Belakang juga. Okay. You actually satu genggam tu, you buang sikit. Satu genggam semua. Okay. Simpan lah. Letak situ. Okay, one for him, one for you. Letak. Jaga tangan. Tak jauh. Yeah, you can push it straight just now. Nah. Tak biasa tolong mak dan kat dapur. Biasa kopi hidup ya. Oh, dah masak ya? Masak. Kau terletak tu. Kau letak dia. Masak. Kepala dia. Ini macam kamu punya bos. Lebih. Bos besar. Ini kenapa? Ini kecil. Ini bos lah. Sebab dia tengah. Okey. Kau masuk ni dalam ni. Okey. Penuh sebab tinggal lah. So it's more like a... Dia nak mabuk, penuh mabuk ni. It's more like dia nak minum juga makanan. Macam kita kan. Tak nak. Orders and Ni
dah semua dah? Dah? Dia tengah nak. Tengah. Okay, make room first. Okay. Make room. Lady bit. Dia punya tengah. Ya, ha? Makan sikit. Ha! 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 Nama pemetalingal nyere dengan pasak jaga pedir semoga pemetalingal nyere mengungung pasak jaga pedir lutuang. Sapa kenyapa ngai badu kengau naljo tanda tanya atau sudah sungguh ngengau kara ke kara ini sudah kristen ngalah itu ngaso ngabang ngaso masang ngaso nandai ngaso makai ngabang ngasi ngabang ngai ngabang tua baik tengah bang biasa gambar nyati sudah tahu bisa mimpi jai mimpi rente eneng mai ke rumah panjaya jauh tu tinggal ke pengganti jalan pelai. 他请那个神过来来保佑我们，对，然后就是我们拿那个有那个槟榔，还有米，是每样东西都跟着那个仪式来去做好了，然后过后就是说他就是要求神来保佑我们，然后过后就是拿那盘东西就送到一个地方，那个地方呢我们就许愿，许了愿就会让我们的梦想成真。然后刚才那个那做法的时候呢是千万不可以做错的，如果做错的话呢可能呢我们所祈求的那个愿望就不灵了，然后还可以连累身边的朋友。对，所以我们刚才做的时候我很担心，是因为那个我们看到那个鸡的血滴在我们的手中，我们也看到哇，我们会想到一样东西，就是说那只鸡好痛啊，为我们牺牲了，我们一定会对好好去，可是最后他也牺牲了，也被砍了，哦，所以他也哭到他要哭了，所以我也快疯了。因为我们将近喝了差不多四五杯那个米酒，对，对，所以现在我们喝了那个米酒，我们可能是开始飘了啊，飘的感觉就是有点就是让我们很对，怎么说，不要紧，你不要再飘了。现在我们接下来的接下来的那个节目呢就是跳舞了。对，一般族的部落早在18世纪就已经存在了，这里拥有八所不同的长屋，随着时代的变迁也逐渐的改头换面。这个地方除了提供民宿的服务之外，更能让大家切切实实的体验当地族群们的风土人情、文化习俗及朴素的生活作息。从西部 Central Market 出发到这里也要花上将近40分钟的车程或船程，不管路途多遥远，这个地方值得游客们一起来探索一般族群背后神秘的面纱。